Hai, selamat datang ke tutorial untuk pengeluaran wang dari iLestari. Oke, sebelum Anda boleh mengeluarkan wang dari iLestari, Anda kena perlu iAccount daripada KWSP. Oke, ada 3 cara untuk mendaftar atau mengemaskini iAccount Anda. Untuk cara pertama ialah penggunaan email. Untuk cara kedua, Anda boleh membuat pendaftaran atau pengemaskini di kios pihak ketiga. Untuk cara ketiga, Anda boleh mengemaskini atau mendaftar di mana-mana cawangan KWSP. Tutorial untuk cara satu dan cara kedua terletak di description di bahagian video ini. Selain daripada permohonan online, iLestari juga boleh dipohon secara email ataupun post. Borang permohonan, email ataupun post terletak di description di video di bawah. Okey, jika anda mendaftar atau mengemaskini iAccount secara email, anda akan mendapat panggilan daripada KWSP. So, panggilan ini akan mengesahkan pendaftaran atau pengemaskinian data anda dengan iAccount. Selepas itu, anda boleh mengemaskini data ataupun mendaftar iAccount anda dengan penggunaan SMS tag. Okey, bagi mereka yang berjaya mengemaskini nombor tag mereka, boleh membuat password reset dengan sistem iAccount. Masukkan nombor pengenalan di ruang member ID number. Kemudian select request tag. Kod pengesahan kemudian akan dihantar kepada nombor yang didaftarkan. Masukkan nombor tag yang diterima. Anda kemudian boleh reset password untuk iAccount anda. Masukkan password baru. Okey, lepas sudah reset, kita boleh login kepada iAccount dan membuat pengeluaran iLestari. Masukkan user ID dan password baru yang kita set. Okey, selepas berjaya login ke iAccount, kita pergi ke withdrawal. Selepas itu, klik di new application untuk membuat permohonan baru. Pilih iLestari untuk withdrawal type. Anda boleh baca terma untuk pengeluaran iLestari. Kemudian klik OK. Klik Next untuk proceed. Bagi untuk akaun 2 KWSP, anda akan dipamerkan. Masukkan jumlah yang hendak dikeluarkan oleh iLestari. Masukkan butir akaun untuk menerima wang dari iLestari. Selepas itu, klik Next untuk proceed. Pastikan semua maklumat permohonan adalah tepat dan lengkap. Klik di bahagian pengakuan, klik Agree. Kemudian klik Request Tag, masukkan nombor tag yang diterima. Untuk langkah yang terakhir, klik submit untuk menghantar borang permohonan anda ke KWSP. Sila klik like dan subscribe jika tutorial ini membantu anda semua. Terima kasih.